Sebab pada menyatakan Anak menjadi penyebab Sikap bakhil dan pengecut Tuan-tuan muslimin, muslimat Sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Tama dan selama lamanya Panjatkan puji syukur pada Allah dengan izin taufik hidayah Allah Ta'ala Tua pada malam ini kita sambung semula Bacaan kitab Al-Adabul Mufrad Susunan Amirul Mu'minin Fil Hadith Al-Imam Al-Bukhari Rahimahullah Ta'ala Kita berhenti sebelum daripada Ramadhan itu Bab yang ke-44 Bab yang ke-44 iaitu berkaitan dengan orang yang tidak suka mengharapkan kematian anak-anak perempuan. Malam ini sambungan bab 45 anak boleh jadi sebab kita ada sifat bakhil dan sifat pengecut Cuma tidak semualah Ada Anak dan isteri Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran Boleh mendatangkan rahmah Sakinah mawaddah Dalam hidup kita Cuma ada juga daripada kalangan mereka ni Menyebabkan kita makin jauh daripada Allah. Sebab tu lafaz yang Allah Ta'ala guna dalam Al-Quran. Inna min azwajikum wa awladikum aduwal lakum. Dia pakai kalimah min. Jadi kalimah min ni, ulama lorah tengok min fungsi di situ adalah litab'id nak menunjukkan sebahagian Tuhan tak guna inna azwajakum wa auladakum aduwwul lakum tapi Allah Taala guna inna min azwajikum wa auladikum maknanya kita boleh faham daripada isyarat Quran tu ada anak bini kita ahli keluarga kita sebagaimana ayat lain sebut mawaddatan wa rahmah boleh mendatangkan ketenangan kebaikan pada kita bukan setakat dunia bahkan di akhirat tapi ada juga sebahagiannya yang menjadi sebab kita makin jauh bahkan boleh jadi melanggar perintah Allah taala jadi dalam hadis ataupun dalam bab 45 ni dia nak sebut pada kita bahawa ada daripada kalangan anak ni menjadi sebab seseorang itu ada sifat bakhil dan ada sifat pengecut ni lafaz daripada hadis Ibnu Majah ataupun daripada Imam Ahmad dia guna perkataan majbanah ni majbanah ni daripada doa yang kita duduk baca tu pun ada juga Allahumma inna na'udzubika minal jubni wal bukhli tu doa kita minta tu minta daripada sifat ada sifat penakut dalam diri kita dan ada sifat bakhil cuma dalam mustadrak al hakim dia tambah lagi anak ni bukan setakat jadi sebab seseorang itu rahin bukan juga setakat jadi sebab seseorang tu jadi pengecut bahkan kata al-hakim sebab juga bagi majhalah dan mahzana sebab juga bagi seseorang itu jadi jahil dan sebab juga seseorang itu jadi sedih nanti. Itu ha, pak kagur yang disebut oleh ulama hadis. Baik. Kita tengok hadis yang pertama, hadis yang ke-84. Hadassana Abdullah ibn Salih. Qala hadassani laiz. قال كتب إلي هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها. قالت: قال أبو بكر رضي الله عنه يوما: والله ما على وجه الأرض رجل أحب إلي من عمر فلما خرج ورجع فلما خرج رجع فقال كيف حلفت اي بني فقلت له فقال اعز علي والولد الوطء daripada Aisyah radhiyallahu anhu ma beliau telah berkata suatu hari Abu Bakar radhiyallahu anhu ayahnya dia lah telah berkata kata Abu Bakar demi Allah wallahi demi Allah ma ala wajhil ardi tidak ada di atas muka bumi ni rajulun seorang lelaki pun <tuh> ah, ahabba ilayya yang terlebih aku kasih kena faham ba'da rasulillah ha, nanti kan faham oh nak berbaka kasih pada umma lebih rupanya ba'da rasulillah lah kita kena faham gitu para sahabat ni walaupun dia tak sebut di sini kasih dia tu kepada Nabi, kasih dia pada Umar tu selepas daripada Nabi. Cuma kita kena tanggung gitu fahaman hadis. Jadi dia kata, tak ada seorang lelaki pun atas muka bumi ni yang terlebih aku kasih daripada Umar, min Umar. Maknanya Abu Bakar ni sayang sangat pada Umar. Falamma kharaja, maka tak tak kala dia yakni Abu Bakar keluar raja'a maka dia patah balik keluar patut dia pun patah balik lalu dia pun kata faqala kaifa halaftu ay bunayya ha, dia tanya anak dia sayyidatina aisyah radhiyallahu anha ni dia tanya bagaimana aku bersumpah wahai putriku? Ha, dia terlupa dah dia sebut perkataan apa tadi ketika dia bersumpah tu. Jadi dia tanya balik Aisyah apa yang disebut tadi ya? ketika dia bersumpah tu? Fakultu lahu maka aku pun menjawab kata Aisyah faqala. Aisyah pun ulang ya apa yang disebut oleh Abu Bakar tadi tu wallahi ma ala wajhil ardi rajulun ahabba ilayya min Umar tu ha, diulanglah oleh Aisyah faqala maka jawab Abu Bakar a'azzu alayya tadi kan diguna ahabbu al ilayya atas tu diguna ahabbu ilayya mana tadi ha, terlebih aku kasih Ha, lalu dia pun tukar a alaiya. Ha maknanya apa? Uma tu lebih aku hargai. Ha uma lebih aku hargai. Kemudian dia sambung wal waladu alwat. Dan anak siapa anak tu? Aisyah. Ha, sedangkan anak pula yakni Aisyah tu paling melekat dalam hatiku. Ha, itu kata-kata Abu Bakar kepada anak dia Aisyah radhiyallahu anha. Baik. Kita tengok dulu tajuk ha, yang dibuat oleh al bukhari Anak menjadi sebab kepada bakhilnya. Kita terutamanya sebagai ayah. Kalau bakhir ni pada perkara-perkara yang tidak wajib kira okey lagi lah. Ni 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 setelah kita apa memenuhi dah keinginan, keperluan dia. Yang berbentuk prima. Maknanya keperluan doruri dia. Yang memang perlu ada pada dia pakaian dia kita dah cukup lengkapkan makan minum dia pun ada cukup lengkap makan minum tempat duduk sekali dengan kita lah itu kewajipan yang utama pada seseorang ayah jadi kita bagi dah ini bukan perkara ataupun benda yang daruri dia lebih kepada tahsiniat. lebih kepada apa eh nak comel-comel gitulah ha, kalau nak kira tak perlu pun beli smart watch smart watch apa tu tuan yang iPhone tu kan yang Apple punya tu ha smart watch Member-member dia duduk pakai smartwatch. Nak jugalah dia pun. Berapa harga smartwatch tuan-tuan? Tuan-tuan bagus. Tak peduli benda gitu. Saya buka selalu Apple ni. Tengok. Kalau yang beli dalam TikTok tu. Budak-budak pakai sekejap. Dia kata, mmm, tak tahan lama. Bi. Yang tu. Function dia pun gitu-gitu ya. -gitu ha, dia tahu juga, dia dah kaji dah, dia study dah benda tu tu. Ha, dia bukan tengok saja, dia study dah. Lepas tu dia bagi tahu Abi. Member-member duk pakai jam smartwatch Apple. Ha, dia nak tu. Ha, saya nak sebutnya contoh. Kalau budak-budak nak pakai. Kita ni ada sayang pada anak. Kalau boleh nak bagi, nak beli, nak sediakan pada aa, benda tu bukan termasuk dalam daruri ya. Termasuk dalam tak termasuk juga dalam hajiat. Ya. Dia termasuk dalam tahsiniat dah. Kalau dia tak pakai pun tak apa. Dia pakai yang biasa-biasa pun tak apa. Dah menanya. Kalau nak pakai juga, aa, pesan pada dia. Ngaji elok-elok nanti. Aa, dah kerja nanti beli ya. Aa, sebab benda-benda keluaran ni, sentiasa diupdate hari ni keluar yang jenis ni yang nanti keluar yang jenis ni sana pula lain pula baru je keluar apa 14 nak keluar 15 dah keluar 15 nanti nak keluar berapa pula nombor tak tahulah ha, jadi bila main dengan jiwa anak perasaan anak ni sayang pada anak ni adalah di kalangan kita boleh jadi pada keperluan yang tak wajib kita sedia pada anak tu cepat je kita bagi. Tapi bila mari bak sedekah, bak infak yang tu jadi berat nak bagi. Ha, sebab dia mari nak memenuhi keperluan anak ni. Nanti kan anak aku malu pula dengan kawan-kawan dia. Kawan-kawan dia semua duk pakai dah jam tu. Dia seorang je tak pakai lagi. Pakai jam pun yang jarum pun tak ada. Ah, jarum pun ada satu je. Ada satu dah, bergerak pun tidak. Dia pun malu nak tunjuk jam ke kawan dia. Ah, saya tuan-tuan, jemaah oh kesian tengok saya pakai jam ni. Padahal bagi saya jam ni mahal ada ni bagi saya ni. Dia kesian tengok saya pakai jam ni dia pun hadiah jam pada saya. Kita berasa okey dah. Kita beli jam pada anak kita. Tapi anak kita duk berasa malu dengan kawan-kawan dia. Bila dia cerita kita pun, nak jaga air muka juga. Ayuh-ayuh orang lain boleh beli. Kita sebagai ayah tak boleh sediakan. Takut-takut ha, bila kita duk ikut keperluan anak yang kita sayang ni, jadi bakhir bak sedekah bak infak. Tadi saya sebut, kalau infak tu infak sunat, so kira okay lagi. Takut-takut dia jadi kedekut pada infak yang wajib iaitu zakat. Ha, dia mari nak keluar zakat. Zakat pendapatan. Setengah orang kata tak wajib dia. Ha, itu pendapat masing-masing lah. Kerajaan kata wajib. Ha, baik. Zakat simpanan lah. Tak ada khilaf. Ha, katakanlah zakat simpanan lima ribu. Sayang nak bagi. Dia main tangguh. Ataupun bagi sikit-sikit dia tu. Sikit-sikit. Bagi dulu lima ratu. Lepas tu bagi pula lima ratu. Maklumlah. Gih cari sendiri orang fakir. Pak nak pergi cari. Nak bagi kepada apa? Kepada jabatan agama yang menguruskan zakat. Dia duduk fikir, hmm, Jabatan Agama bukan buat kerja pun, pada hadiah pun tak buat kerja juga. Tak pergi cari juga dia pun, walaupun zakat tu ada duduk dalam poket dia RM5,000 tu. Tapi nak bagi pada majlis zakat negeri dan sebagainya, dia takut nanti zakat tu duduk simpan dalam simpanan tak bergerak. Jadi duduk dengan dia RM5,000. RM5,000 dia mari sayang nak bagi. Bila anak minta, ah, pakai duit ni dulu, Ha, dia mari kita. Ha, dia mari kita dekuk. Bak hukum yang Allah Ta'ala perintah. Saya sebut dah tadi. Kalau yang sunat, kira okey lah lagi. Tapi kalau yang wajib kita jadi berkira, yang tu ada masalah lah pada kita. Bila kita terlampau kasih kepada anak. Ha, dia naknya kasih pada anak, nak bagi apa-apa pun silakanlah. Tapi dalam bab hukum hakam Allah Ta'ala yang wajib atas kita jangan berkira-kira. Ha, itu satu yang disebut oleh Al-Imam Bukhari dalam tajuk dia ni. Anak boleh menyebabkan seseorang tu jadi bakhil. Jadi kedekut. Ha, kalau tak jadi bakhil, tak apa. Tak ada masalah. Penuhi keinginan anak tak apa. Ha, benda yang boleh mengikat kasih sayangkan adalah hadilah yang sebut. Tahadaw. Tahadaw tahabu saling memberi hadiahlah sama-sama kalian nanti pasti kalian akan saling kasih mengasihi itu nabi sebut tu ha bab tu zaman hari ni kena ajar dah anak kita zaman anak-anak tak pandai menghargai guru dia kita kena ajar masuk nak masuk 16 Mei kakak nak bagi hadiah apa pada cikgu. Kalau tidak, tak peduli dia. Kita lah kena ajar. Biar dia ada sifat menghargai guru yang pernah mengajar dia ataupun yang sedang mengajar dia. Kakak nak beli apa untuk cikgu hadiah hari guru ni? Ah ha, dia kata, tak ada apa lah nak beli. Ah ha, tu dia tak ada perasaan menghargai. Ha, kita bagi tahu dia, beli tu, beli ni dan sebagainya. Jom, ayah bawa pergi kedai, beli. Ha, biar biar dia dia ada perasaan menghargai orang lain. Kalau tidak, dia tak ada perasaan tu. Jadi kita ibu bapa kadang-kadang kena ajar benda tu. Tak semestinya benda mahal. Benda kecil pun tak apa. Robah sebuti. Sebuti kena panggil. Sebiji. Uh, tak tahu panggil lah, panggil apa pun. Robah je bagi. Robah tahu ke robah? Eraser. Bahasa orang Lumpur. Pemadam lah, pemadam. Pemadam je seketul, cukup dah. Cikgu rasa dihargai dah. Pen warna merah, cikgu nak makin ketah. Oh, suka dah cikgu. Boleh pen sebutir, pen sebatang. Boleh maka, lagi suka. Senyum malam tu tidur dalam senyum. Ha, nah, boleh maka, boleh tu, boleh ni. Ada ustaz yang mengajar tempat saya tu. Dia cerita. Ni ustaz Tafis lah. Saya, dia kata, pesan kat budak-budak. Sebab tahfiz ni dia bawa daripada tingkatan satu sampai tingkatan lima, sampai budak tu khotam lah. Eh. Bawah selihan dia. Bila awak khotam, bagi jam kat saya. Ah, Bila buat macam tu, baru dapat. Kalau tidak, habis gitu. bukan nak minta jam, nak suruh budak hargai. Kalau dia tak bagi jam pun tak apa. Dia bagi bubuh dalam kotak besar, kotak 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 mantis. Okeylah. Suka cikgu. Ah ha, sebab apa? Budak ni pandai buat lawak. Ha, cuma nak beritahu tak pandainya budak hari ni menghargai. Ha, jadi kadang-kadang kita nak kena ajar. Ajar dia biar dia pandai menghargai. Kadang-kadang mak ayah dia tak pandai menghargai bila kita tak ajar. Anak-anak ini. Sebab apa? Dia duduk kalut. Sambil-sambil makan, sambil-sambil tengok telefon, tak peduli. Lima ayah dia. Lepas makan, kadang-kadang tinggal dalam sinki je. Mok basuh. Betul dah lah Nabi sebutnya. Di akhir zaman, mok ayah jadi khadam kepada anak. No. Sebab apa? Tak ajar anak. No. Sebab apa? Kasih sangat pada anak. No. Sayang sangat pada anak. Siapa nak suruh anak basuh pinggan sebuti. Sebuti dia panggil. Ha, pinggan sebuti tu pun. Tak apalah, kita basuh lah. Ha, tu dipanggil kasih kadang-kadang tak bertempat. Sehingga tak terdidik anak itu. Ah, ha, potoh lagi dia membesar dalam keadaan senang. Lagilah. Kita dulu tak apalah membesar dalam keadaan susah. Ah, ha, membesar dalam keadaan senang. Lagilah. Ha, kalau budak-budak form 1, saya tanya homesick tak? Homesick. Ustaz, bukan homesick Ustaz. Roomsick dia kata. Ekon sick dia kata. Ha, bilik mandi sick dia kata. Maknanya dia bukan ingat rumah dah. Dia ingat bilik dia yang ada ekon. Di asrama tak ada ekon. Tak sedap duduk. Nak balik. Ha, dia punya kesenangan. Dan kesenangan tu, siapa yang memenuhi dia? Kita lah. Sebab kita sayang pada anak. Sedih anak duduk dalam kelas panah. Mak ayah usaha cari duit. Biar dia boleh pasang aircon di sekolah. Anak saya sekolah di Alamin Gombak. Cikgu. Ikhtiar nak suruh ada aircon di kelas tu. Walaupun kelas lain tak ada aircon. Ikhtiar masing-masing. Minta dengan parent. Parent bagi. Sebab apa? Parent mikir kesiannya anak duduk dalam kelas. Suasana panah hari ni ni. Ha, pakat bagilah, pakat bagi, pakat bagi ha, Dapat dua butir ekon enam ribu Satu ekon 2.5 horsepower apa tuan tuan-tuan. Cuma nak sebutnya Kasih seorang ayah, seorang ibu ni Pada anak dia Dia akan bagi apa yang Anak dia nak Bagi jangan sampai tahap Kita jadi bakhil Dengan perintah Allah ha, Kalau kita ada Lebih banyak bagilah, tak ada masalah tapi jangan sampai tahap kita duk bagi pada anak kita bagi bila mari perintah zakat dia mari ke deku. Bila mari perintah infak dia mari ke deku. Berkira-kira nak bagi RM10, RM50 pun berkira-kira. Tapi nak bagi untuk keperluan-keperluan yang tak wajib dah pada anak kita bagi sebab apa? Kasih. Ah ha, tu yang saya nak umat apa saya nak ubakar kata wal waladu alwaq tu. Jadi kata apa? Anak ni melekat dalam hatiku. Maknanya cinta dan kasih pada anak ni. Al-saku bil-qalbi. Cukup-cukup melekat di hati. Baik. Satu, mabkhalah. Yang kedua, kata Al Imamul Bukhari, anak ni boleh jadi sebab majbanah. Majbanah ni maknanya kita jadi takut. Kalau tuan-tuan dengar radio Aikim ke radio radio apa satu lagi eh? Kalau tak silap radio Aikim. Dia ulang perkataan yang disebut oleh motivator tu. Ada antara ibu bapa ni bila dia terlalu kasih pada anak dia, sapatah dia jadi takut nak tegur anak. Sebab dia risau nanti kalau dia tegur anak dia, anak dia buat muka masuk duduk dalam bilik, tak nak buka pintu, tak nak bercakap dengan dia, ah ha, sudah. Tu yang jadi ikutlah nak buat apa pun. Nak pakai tudung singkat, kau nak pakai baju ketat, kau nak pakai seluar ketat, kau nak keluar dengan siapa, kau nak tegur tak berani. Ha ni macam mana dipanggil? Sebab terlampau kasih pada anak. Risau takut hati anak terluka lah. Dia tak kira. Agama terluka dia tak kira. Ha, dia tak kira yang agama suruh dah. Sebab apa? Dia takut anak dia lebih terluka lagi. Jadi biarlah. Dah dia nak pakai macam tu. Biar dia pakai nanti. Dia sedarlah nanti. Dia kira gitu. Ha, dia tak kira bermulanya didikan tu daripada dia. Sebab apa punca ni? Kasih pada anak. Ha, tu ha, kaunselor tu dalam radio tu ulang-ulang. Benda yang dia ulang tu ada dah dalam hadis Nabi. Yang Nabi dah sebut dah. Hati ibu bapa ni bila terkau, bila terpau dengan anak, bila terlampau kasih pada anak, sampai ke tahap tu, takut nak tegur anak itu Takut dia lari. Zaman hari ni kan zaman lari keluar pergi duduk rumah member. Tak balik-balik. Ha, kita pun jadi risau. Pan ni tak nak tegur dah. Tegur nanti dilari pula. Payuh. Ha, padahal benda yang ditegur tu boleh jadi fardu ain atas ibu bapak kena tegur. Ha, tapi sebab risau tak apalah membelakangkan agama demi kasih sayang pada anak itu. Ha, tu ingat lah. Ha, takut anak jadi fitnah pada kita. Kalau anak kita tak ada masalah. Alhamdulillah tu. Syukur banyak-banyak lah pada Allah Ta'ala. Kalau anak kita dengar kita cakap. Lepas tu kita tegur pun dia boleh dengar apa yang kita cakap. Sebab budak-budak ni dia tak lari daripada trend. Ha, zaman ni lagilah banyak trend dia. Tak serupa dengan zaman kita dulu trend apa ada kita dulu. Trend seluar pendek terjun dalam sungai dah ada. Ha, zaman hari ni dah dah. Dia macam-macam trend. Ha, tak nak dah kedai-kedai biasa ni. Sini kalau ada Uniqlo ayo situ. Ha, kalau ada padi ni yo sini dia pergi. Kalau ada dikatlon ha sini dia pergi. Tapi sini tak ada kan? Ha tak ada nu dia pergi. KLIS. Ada belaka. Ha lepas shopping dikatlon, lepas shopping Uniqlo, jom kita tengok Sheriff. dia Tengok dah Sheriff. Dak lagi eh? Orang oh, untung berjuta-juta dah tuan-tuan tak tengok lagi. Ha kena pergi tengok cerita polis dalam polis tu. Saya pun tak tengok tuan tuan cerita macam baru tengok tu. Cuma nak sebutnya gitu, budak-budak hari ni. Ha, balik pukul berapa? Pukul tujuh, pukul lapan malam. Tak apalah dia dengan kawan-kawan dia. Ha, sebab kasih tu. Ha, tak ada kata nak beri, time, apa, nak beri masa. Keluar pukul berapa, balik pukul berapa. Macam kita dulu siap lah. Maghrib tak balik lagi siap. Ha, tak tahu malam siang berjalan. Ha, uh, padahal bukan pergi mana pun dulu-dulu. Mana ada mainan-mainan macam hari ni. Habis-habis pergi rumah member je. Cuma maghrib tak balik lagi. Ha, uh, Mok ayuh aja maghrib mesti siap sebelum azan. Sebab apa? Nak pergi masjid pula. Nak mengaji lagi. Tapi zaman hari ni, anak-anak keluar. Masa maghrib tak tahu duduk mana lagi. Isyak kadang-kadang tak balik lagi. Tak tegur anak sebab apa? Kasih dan sayang pada anak. Apatah lagi depan-depan mata duk bergaul laki perempuan. Uh, yang tu kalau mak ayah tak berani tu fitnah tu pada kita. Kena sedar. Ah uh, agama tak suruh kita kasih pada anak sampai ke tahap itu, sampai tahap kita takut nak menegur anak kita. Baik. Uh, dalam Mustadrak Al Hakim dia tambah lagi anak ni boleh jadi sebab kita jahil. Majhalah. Uh, jadi sebab kita jahil. Dulu duk ngaji. Lepas ada anak tak lagi dah ngaji. Nah, apa apa? Duk galik main dengan pampas. Nah, pada habis ni boleh tolong tukar pampas. Tapi duk Dia tolong tukar pampas. Tak sempat kencing lagi budak tu dia tukar dah. Nah, nak bagi tahu rajin dia tukar pampas tu. Ah, sampai tahap jahit pada diri sendiri. Diri sendiri tak mengaji. Tak apalah. Duduk dengan anak. Hujung minggu tak mengaji juga. Weekend tak mengaji dah. Weekday pun tak mengaji. Bila nak mengaji dia? Zaman muda sebelum kahwin. Lagilah insafnya selepas kahwin. Sebelum kahwin. Lagilah. Dia right situ, right sini. Bila kahwin, mari baik sikit. Ha, jinok sikit dengan masjid surah. Hmm, Tengok-tengok boleh bini, boleh anak. Tak mari masjid, tak mari surah juga. Ada ha, bawa bini, weekday, jom. Malam-malam balik kerja dah gelap ni, petang dah kita ni. Jomlah kita keluar makan situ, sini, situ, sini. Weekend pula, jomlah kita bawa anak-anak sia-sia. Tengok tu, tengok ni, negeri tu, negeri ni dan sebagainya. Anak kita perlu ni, benda-benda gini ni, semua ni. Sejarah Malaysia. Ha, sejarah hidup dia hitam. Sebab apa? Duk dalam jahil. Ha, boleh jadi sebab juga. Anak jadi sebab kepada kejahilan. Yang keempat, kata alimamul hakim, anak ni boleh jadi mahzanah. Punca kita bersedih nanti, lepas daripada mati. Ha, yang tu ingat, bahaya. Mati kita dengan tak mengaji. Mati kita dengan tak buat amal ibadat. Terutamanya amal ibadat yang wajib, buat tanpa kita mengaji. Takut zahir kita nampak macam buat doh, tapi tak kabul di sisi Allah Ta'ala. Ha, maka, amalan tak diterima. Sedih tak kita lepas daripada mati? Sedih. Anak-anak, habis-habis hari-hari tu lah. Hari kematian, hari kejadian tu. Sedih lah dia. Esok, suka ria lah. Boleh peninggalan. Ha, boleh harta benda yang ditinggal oleh mak ayah. Suka lah dia. Tak ada lah sedihnya. Ha, kalau ikut hari mula-mula, nak ziarah mak ayah tiap-tiap hari. Tengok-tengok tak datang dah. Hari kedua tak mari dah. Sibuk dah nak naik pergi ke bank dah. Nak urus ni, harta benda ni nak bagi ni. Ha, Mus juta ni, sejuta ni rumah ni, umur ni rumah ha, ni. maka kita akan mengalami kesedihan disebabkan oleh anak-anak kita. Ingat pak kara tu yang ditinggal oleh ulama. Boleh jadi sebab kita bakhir, boleh jadi sebab kita jadi penakut. Boleh jadi sebab kita apa? Kita jahil, boleh jadi sebab kita bersedih nanti selepas daripada kematian. Baik. Ha, jadi dia mari hadis ni ni nak kait dengan perkataan Abu Bakar As Siddiq lah. Abu Bakar bagi tahu anak ni dalam jiwa dia, jiwa Abu Bakar, sesoleh, soleh Abu Bakar ni, manusia yang paling soleh lah Abu Bakar As Siddiq ni pun dia kata anak ni alwat anak ni sangat sangat melekat pada hati. Orang yang ada anak dia tahulah Macam mana kasihnya seorang ayah Seorang ibu pada anak dia Daripada mula anak tu lahir Sampailah anak tu dah beranak pinak dah pun Tapi dia ingat situ lah pada anak dia Dia kasih situ lah pada anak dia ha, Dia sanggup bagi segala-galanya pada anak tu Jiwa seorang ayah Jiwa seorang mak ha, Cuma jangan sampai ha, Kita tinggal batas agama Ataupun perintah agama Baik, satu Yang kedua satu lagi. Sebelum isyak. Kena berhenti awal sekarang ni orang marah. Nanti orang kata bodoh pula gitu. Saya suka yang berhenti awas tau tau. Orang saya berhenti. Eh? Jangan risau Hadis 85. Nah, dia dok viral saya dua ni kan. Surat tu. Haddathana Musa qala haddathana Mahdi ibn Maimun. Qala haddathana ibn Abi Ya'qub. An ibn Abi Nu'min. Qala kuntu syahidan ibn Umar. إذ سأله رجل عن دم البعوضة فقال ممن أنت؟ فقال من أهل العراق فقال انظروا إلى هذا يسألوني عن دم البعوضة وقد قتلوا وقد ابن النبي صلى الله عليه وسلم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول هما ريحاني من الدنيا Daripada ابن أبي نؤمن dia telah berkata. Aku telah menjadi saksi kepada Ibnu Umar. Menjadi saksi ni maknanya dia ada pada masa tu. Syahidan Ibnu Umar. Kuntu syahidan Ibnu Umar. Maknanya dia ada pada masa tu. Pada masa mana? Pada pada ketika seorang lelaki daripada Iraq bertanya kepada Abdullah Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar ni tentang darah nyamuk. Hmm, gitu. Nyamuk ni kan maklum dia terbang, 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 dia gigit darah kita, dia terbang lagi, dia hinggap situ, hinggap sini. Lepas tu apa kita buat tuan-tuan? Shell talk ke apa? Tampak lah kan? Bila kita tampak, kita bunuh dia tu, darah kita melekat di tubuh kita. Ha, jadi, rajulun minal Iraq ni, lelaki daripada Iraq ni, dia tanya Abdullah ibnu Umar, andamil ba'udah. Ha, tentang darah nyamuk tu. Baik. Apa jawab Abdullah ibn Umar faqala mimman anta. Ha, dia tak jawab terus. Bahkan dia tak jawab pun soalan ni. Abdullah ibn Umar tak jawab pun soalan yang ditanya oleh lelaki daripada Iraq ni tentang darah, apa darah nyamuk ni. Dia tanya dulu mula-mula dia kata mimman anta? Mu ni mari daripada mana? Ha tu tanya Abdullah ibn Umar. Kata ulama dia tanya dulu nak tahu mari daripada mana sebab dia nak tahu background orang yang bertanya. Kadang-kadang, para masyayikh dia datang ke Malaysia. Walaupun dia di luar, di negara dia, dia bermazhab Hanafi. Bila dia mari ke tempat kita Malaysia, dia baca kitab-kitab syafi'i. Itu para masyayikh. Dia buka kitab fiqh fiqh Syafi'i. Dia baca, dia baca, dia baca. Lepas tu dia pun tanya, ada anak murid-murid yang ada anak-anak murid yang alim-alim juga kan. Dia tanya, betul tak? Tu tawaduk dia, betul tak aku ajar ni? Aku ni bukan Syafi'i, ni aku Hanafi. Tapi sebab aku mengajar sini pada engkau, aku baca kitab Syafi'i lah. Ha, tu adab syekh dengan perihal setempat. Kita agamawan sekarang ni ada sebahagiannya selalu Ha, celaru itulah, dia tabur semua. Ha, dia tabur semua. Ambil gila, mazhab mana pun. Ha, asalkan mudah. Ha, dia nak suruh masyarakat ni bermudah-mudah dalam hukum agama. Padahal, agama ni ada batas-batas dia. Tak boleh bermudah-mudah sangat. Baik, cuma saya nak sebutnya ialah, Abdullah ibn Umar tanya dulu, mari daripada mana? Dia kata, mari daripada Iraq. Ah. Dia jawab, ha, Baik. Bila lelaki ni kata mari daripada Iraq, dia tak jawab soalan. Dia pun kata, faqala min ahli al-Iraq, maka dia kata, unduru ila hadza. Dia kata, "Mu tengoklah semua lelaki ni." Ha, dia suruh orang yang ada sekali dengan dia, Abdullah bin Umar beritahu kepada orang yang ada di sekali dengan dia tu, dia kata, "Mu tengok lelaki ni." Dia tanya aku, yas'aluni 'an damil ba'udah. Dia tanya aku tentang darah nyamuk waqad qatalu wa situ wawul hal wal hal wal hal mereka ni ahlul iraq ni bukan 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 besar ataupun tak tak perlu tengoklah isu darah nyamuk ni sebab apa mereka ni terlibat dengan darah yang lebih hebat lebih besar lagi di sisi Allah Taala apa dia darah dia darah dia mereka telah membunuh dua cucu pada Nabi Hasan dan Hussein. Patutnya mu tanya tentang jenayah yang kamu dah buat pada Hasan dan Hussein. Ni mari tanya tentang darah nyamuk yang sekecik itu makfu yang dimaafkan oleh syariat. Kita kalau semayan tengok ada darah nyamuk yang kecil itu makfu dimaafkan tak payah ulang solat. Duk mari tanya aku tentang darah nyamuk yang yang sebesar tu. Tu Darul Hasan dan Hussein tu yang membunuh tu. Ha gitu sepatutnya Abdullah bin Umar nak bagi tahu kepada lelaki tu. Hasan kan mati diracun. Hussein pula mati dipancung kepala. Siapa dua orang ni Hasan dan Hussein ni tengok samiatun nabi. Nabi pernah sebut Hasan dan Hussein ni adalah raihana minad dunya. Itu duduk Hasan dan Husin di hati Rasulullah. Manusia yang paling soleh dalam sejarah manusia. Dia boleh letak Hasan dan Husin keturunan Fatimah, keturunan Nabi ni. Gitu sekali keadaan dia dalam diri Nabi. Tengok. Dia kata Hasan dan Husin ni adalah umpama harumanku daripada dunia. Ha, kan Nabi kata hubbi ba ilayya min dunyakum salah kan. Dunia ni dijadikan aku, aku kasih kepada dunia kamu semua ni tiga perkara je. Salah satunya ialah atib. Benda-benda yang wangi. Nabi sangat suka. Dan Nabi mengumpamakan, mentashbihkan Hasan dan Husin ni macam minyak wangi. Macam haruman. Sebagaimana aku suka haruman, maka begitulah aku sayang kepada Hasan dan Husin. Tiba-tiba kamu racun, kamu pancung leher cucu aku. Walaupun Hasan dan Husin ni mati selepas Nabi lah. Ha, tapi Nabi dah bagi tahu ketika dihidup, hidup Hasan dan Husin ni ibarat jantung hati aku. Bila aku mengasihi Hasan dan Husin, kamu sebagai umat mesti kasih Hasan dan Husin sebagaimana Nabi kasih pada Hasan dan Husin. Jangan pandai-pandai pula nak mengaitkan bila kasih Hasan dan Husin. Oh, ini ajaran Syiah. Syiah apa? Ahlus Sunnah wal Jamaah yang perintah gitu. Kita selalu terkeliru dengan Syiah. Kalau Syiah dakwa dia kasih pada Hasan dan Husin, kita mimbabi aula kasih kepada Hasan dan Husin. Sebab kita ahlu sunnah wal jamaah. Nabi mengatakan aku kasih pada Hasan dan Husin, umpama aku kasih kepada minyak wangi. Ada ulama mengatakan kenapa Nabi mengumpamakan Hasan dan Husin macam minyak wangi? Sebab anak-anak kecil memang wangi ataupun memang Nabi suka mengucup Hasan dan Husin. Ha, itu perbuatan Nabi Sa'ad Hasan dan Husin ada. Sebab tu tak pelik bila kita dengar hadis yang Nabi solat ru, ru, sujud terlalu lama. Sehingga sahabat angkat kepala tengok berlaku apa-apa dekat pada Rasulullah. upah rupanya tengok ada Hus, ada Hasan duduk atas tengkuk Nabi. Lepas daripada semayang, bila tanya Rasulullah, Rasulullah kata, Aku biarkan dia selesai daripada bermain Biar dia puas dulu bermain di atas tengkuk aku aa, Barulah aku bangun daripada sujud tu Lama pun lama lah Sebab aku nak suruh cucu aku Tu tuan-tuan bayangkan Nabi duduk dalam solat Masih meraihkan cucu lagi Depan nanti hadis Hadis memikul bayi di atas leher Ha ni ha, Depan nanti Tu semua tu tanda kasih pada anak Haa sayang pada anak jadi Abdullah ibn Omar perbetulkan lelaki daripada Iraq ni. Kalau bak darahnya amok tu, mu tak lah. Benda besar lagi yang membuat. Sebab tu ulama mensyarahkan hadis ni dia kata, orang daripada Iraq tu dia nak menzahirkan yuzhiruna, mereka nak menzahirkan betapa uh, apa telitinya mereka dalam bak takwa beribadat. Ha, maknanya, aku ni daripada kalangan orang-orang yang sangat-sangat jago dalam buat ibadat. Hatta kalau terkena darah nyamuk sikit pun, eh tak boleh ni, kena basuh dulu ni. Ha, walaupun fekoh kata, oh setakat tu dimaafkan. Oi ada selah, apa sehelai, ada apa, bulu-bulu kucing. Eh tak boleh ni, kena ulang semayang balik. Ha, tu benda yang makfuf Ni yang tak dimaafkan oleh agama ni, kau bunuh cucu yang disayangi oleh Rasulullah anak ha, ceritanya dia bubuh sini kisah nini nak bagi tahu macam mana anak-anak kecil nini asal daun sini tarah cucu pada baginda Nabi macam mana cucu ni duduk dalam jiwa Rasulullah macam mana Aisyah duduk dalam jiwa Abu Bakar As Siddiq ah ha, gitulah jiwa orang yang paling soleh dah tu pun kasih kepada anak apatah lagi kita yang tak soleh lagi-lagilah Cuma mereka kasih tak sampai melanggar perintah Allah. Kita aa, jangan ada anak menjadi sebab kita bakir, kita jadi penakut, kita jadi apa jahil, kita jadi sedih nanti selepas daripada mati. itu ha, perkaitan di antara hadis dengan dengan tajuk yang diletak oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Lebih ini minta maaf tuan-tuan, jangan maruh. Kan? Ha? bab ke-46, babu hamli sabi'i alal atik. Ha, dukung, piku anak, Do atah lehi, atah tekak kita akan datang insyaallah wallahu a'lamu wa ilmuhu atam